tanahnya luas di timur Malaysia dikenali sebagai negeri Sabah. Majlis bermula, tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Selamat datang ke majlis perasmian projek Kraft Kampungku Beringkat Negeri Sabah yang dianjurkan oleh Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia melalui agensinya Perbadanan Kemajuan Kraftangan Malaysia atau Kraftangan Malaysia. Ketibaan Yang Berhormat Datuk Mas Ermiyati binti Haji Samsudin, Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia. Batu Lungunyan, tempat ternama Kraft Kampungku, projek negara. Pohonkan doa moga diterima. Kampung makmur, penduduk sejahtera. Projek Kraft Kampungku yang digariskan, yang setelah dirancang secara komprehensif ini, jelas mempunyai hasrat serta tujuannya, yang mana untuk kita wujudkan usahawan-usahawan kraft yang berjaya, yang berpotensi dan juga mampu berdaya saing, di samping mempertingkatkan sasaran pengeluaran produk dan juga meningkatkan jualan di antara 10 hingga 20%. Galangan buluh dibuat titi agar senang melintas paya. Hasrat kami semua ingin berbakti, Kraft Kampungku terus berjaya. Dengan lafaz bismillah, saya dengan ini merasmikan Kraft Kampungku peringkat negeri Sabah, Kampung Batu Languyan, Bukim Kecil, Sub, Keningau, Sabah. Sekian, wabillahi taufiq. Projek Kraft Kampungku di Kampung Batu Lungunyan ini menjadi perintis kepada usaha Kraftangan Malaysia membangunkan industri kraft melalui pendekatan strategi Lautan Biru Kebangsaan, National Blue Ocean Strategy NBOS, dengan kerjasama strategik bersama kementerian, agensi-agensi kerajaan dan swasta di negeri Sabah. Terima kasih kepada yang menyumbang tenaga dan idea. Halus dibuat gadang, rahmat mesra orang Keningau menyambut kami datang bertandang.